Jadi the best way bagaimana untuk menentukan masing-masing parti. Bagaimana kita nak tunjukkan kepada kepada rakyat di luar sana bahawa parti kita is capability. Kita disukai kerana kita membawa misi dan visi yang terbaik untuk rakyat, terutama khusus di Kutatan ini. So, dalam politik, begitulah dia. Saya mohon bahawa kita berpolitik secara baik, secara matang. Kerana politik ini boleh berubah-ubah, is dinamik. Boleh berubah-ubah. Jadi kemungkinan besar, saya juga menawarkan pintu kami terbuka untuk siapa-siapa masuk dalam UMNO, khususnya UMNO Kutatan. Saya memberikan komen kerana atas dasar ini UMNO Sabah. UMNO Sabah mempunyai kuasa otonomi. Dalam chapter otonomi ini, kita boleh berkawan dengan siapa saja di Sabah untuk membentuk kerajaan negeri. That's mean the way yang kita ambil, keputusan yang kita ambil selepas PRN ialah berkawan dengan dan membentuk GRS. Okay. Apa yang berlaku di Melaka adalah keputusan di Melaka. Apa yang berlaku di Sabah itu adalah keputusan di Sabah. Saya menyatakan begitu kerana politik is dynamic. Tetapi apabila dinyatakan dalam keputusan PAU baru-baru ini, Perhimpunan Agung UMNO, kita akan bekerjasama sampai dalam sampai PRU15, kita akur dengan itu. Kerana itu adalah keputusan parti. Dan itu telah diputuskan bersama dalam gabungan Barisan Nasional. Jadi apa yang perlu kita buat sekarang ialah tak perlu kita main politik sangat. Saya percaya di Melaka nanti mereka boleh buat keputusan yang terbaik untuk yang terbaik untuk rakyat di sana, di Melaka. Tetapi kita di Sabah, fokus kita ialah servis kepada rakyat. Kerana kita telah diberikan mandat baru-baru ini, kita perlu servis kepada rakyat sebaik mungkin.